Terima kasih Tuan Sri Yang di-Pertua. Soalan saya adalah soalan yang ke-9. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Senator di atas soalan yang dikemukakan. Tuan Sri Yang di-Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat, Plaza Tol Batu Tiga Shah Alam dan Plaza Tol Sungai Rasau Kelang di Lebuh Raya Persekutuan 2 atau FHR 2 ialah sebahagian daripada Lebuh Raya Utara Selatan PLUS yang sedang beroperasi. Berikutan perstrukturan semula PLUS pada tahun 2011, tempoh konsesi semua Lebuh Raya di bawah kendalian syarikat PLUS Malaysia Berhad termasuklah FHR 2 telah diselaraskan dan akan tamat pada 31 Disember 2038. Untuk makluman ahli yang berhormat, kerajaan setakat ini tidak berhasrat untuk menghapuskan kutipan tol di Plaza Tol Batu Tiga Shah Alam dan Plaza Tol Sungai Rasau Kelang. Berdasarkan kajian yang dibuat pada tahun 2012, cadangan pemansuhan kutipan tol di kedua-dua plaza tol tersebut akan melibatkan implikasi keuangan yang sangat tinggi kepada kerajaan, iaitu dianggarkan 2 bilion. Di samping itu, ia juga memberi kesan kepada pengurangan trafik di Lebuh Raya berhampiran, iaitu Lebuh Raya Kesas, berikutan timbul isu peralihan trafik daripada Lebuh Raya Bertol kepada Lebuh Raya Tidak Bertol. Namun demikian, untuk mengurangkan beban keuangan kepada pengguna, kerajaan telah memutuskan untuk mengekalkan kadar tol di kedua-dua plaza tol tersebut sejak tahun 2005 lagi, walaupun perjanjian konsesi telah disemak semula pada tahun 2008 dan 2011. Ini bermakna pengguna masih menikmati kadar tol yang lebih rendah di kedua-dua plaza tol tersebut berbanding kadar tol yang sepatutnya mengikut perjanjian konsesi. Di samping itu, kerajaan juga dari masa ke semasa sentiasa berunding dengan pihak konsesi tol sedia ada untuk memastikan kadar tol di Lebuh Raya negara ini tidak membebankan pengguna. Sekian, terima kasih. Soal tambah setunya, Dato' Syed. Terima kasih Tuan Sri Yang di-Pertua dan juga kepada Menteri yang menjawabkan soalan saya tadi. Beberapa plaza tol telah pun menggunakan tanpa tunai di kaunter-kaunter baru-baru ini. Soalan tambahan saya adalah yang pertama, apakah masalah-masalah dihadapi untuk memperlaksanakan sistem ini? Dan kedua, bilakah kementerian akan menggunakan sistem ini sepenuhnya? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Senator di atas soalan tambahan. Saya ingin maklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini bahawasanya kerajaan telah menetapkan sasaran Tan Sri Yang di-Pertua untuk melaksanakan sistem kutipan tol secara elektronik ETC ataupun tanpa tunai ini Yang Berhormat, ya, sepenuhnya mulai tahun 2018 di semua plaza tol Lebuh Raya negara ini. Malah ya, plaza tol Batu Tiga dan Sungai Rasau yang Berhormat tanyakan tadi, iaitu di bawah kendalian PLUS telah menggunakan sistem ETC sepenuhnya yang Berhormat, ya, bermula dari 22 November 2014. Sebenarnya Yang Berhormat, objektif sistem ETC ini adalah untuk mengurangkan masalah kesesakan di plaza-plaza tol sekaligus dapat menjimatkan masa berbanding kutipan secara tunai. Dan berbanding kaedah kutipan tunai, sistem ETC telah dapat melancarkan 30% hingga 50% ya, kesesakan trafik di laluan yang terlibat dan memberi penjimatan masa kepada pengguna yang dan aliran trafik di plaza-plaza tol juga menjadi lancar berikutan dengan tempoh transaksi yang lebih singkat, iaitu kira-kira 6 saat bagi touch and go dan 3 saat bagi smart tag berbanding kira-kira 15 saat untuk transaksi secara tunai Yang Berhormat, ya. Dan untuk menjawab kepada persoalan Yang Berhormat, antara cabaran utama pelaksanaan ETC ini Yang Berhormat ialah usaha kita untuk mendidik pengguna supaya beralih menggunakan mod e-bayaran
e-pembayaran, iaitu bayaran tol tanpa tunai. Sehubungan itu bagi menggalakkan pengguna untuk beralih kepada sistem transaksi ini, Yang Berhormat, beberapa kempen dan insentif telah dilaksanakan oleh syarikat-syarikat konsesi. Termasuklah, ya, Yang Berhormat, jualan kad touch and go dengan nilai minimum tambah nilai sebanyak ringgit Malaysia 5 sahaja dan tiada charge dikenakan pada harga kad. Dan jualan smart tag dengan harga promosi iaitu RM99 tidak termasuk GST seunit. Termasuk juga pembukaan lorong tambah nilai yang beroperasi 24 jam, Yang Berhormat, dan pembukaan pusat khidmat pelanggan di plaza tol terpilih yang beroperasi dari jam 7 pagi hingga 10 malam, termasuklah hari Minggu dan cuti umum. Dan untuk pengetahuan, Yang Berhormat, sehingga 30 September 2015, sebanyak 21 plaza tol telah melaksanakan sistem ETC sepenuhnya, iaitu 9 pada 2014, 12 pada 2015, dan ianya akan dilaksanakan secara berperingkat, Yang Berhormat, dan perancangannya kita akan convert, atau mengadakan sistem ini di 31 plaza tol lagi pada 2016 dan 46 plaza tol pada 2017, Yang Berhormat, dan untuk pengetahuan, Yang Berhormat, berdasarkan kajian yang dibuat, didapati bahawasanya kempen-kempen yang dijalankan dan pemberian insentif, ya, oleh syarikat konsesi telah memberikan impak yang besar terhadap pelaksanaan program ini. Jelas terbukti kadar penggunaan ETC di semua plaza tol telah meningkat daripada 65% sebelum ini kepada 81%. Itu saja, Tan Sri Yang di-Pertuan. Terima kasih.